sejak sehari dua yang lalu ada laporan yang telah mengesahkan bahawa empat ahli Dewan Rakyat Sabah telah mengumumkan keluar parti mereka iaitu Parti Bersatu. Persoalan yang tertampil adalah adakah pindaan perlembagaan berkaitan lompat parti mempunyai efek dan kesan untuk mengosongkan empat kerusi ahli Dewan Raya ini. Untuk menjawab persoalan ini, perlu dirujuk kepada kelompongan dan ketidakjelasan yang wujud di dalam pindaan yang telah dibuat. Namun yang pertamanya, saya ingin menyatakan bahawa kelompongan dan ketidakjelasan yang wujud dalam pindaan yang ada sepatutnya boleh dielakkan oleh parlimen sekiranya pada masa itu mereka berbesar hati untuk terlebih dahulu membentuk jawatan kuasa kajian yang mengandungi pesara-pesara pengamal undang-undang, hakim dan bekas pegawai pejabat peguam negara untuk diberi tempoh seperti enam bulan mengkaji Meneliti setiap peruntukan perlembagaan Dan juga undang-undang berkaitan Seperti Akta Bertubuhan Sebelum dibentang apa-apa RUU pindaan Ini telah gagal dilakukan Di atas kegopohan Parlimen pada ketika itu Yang keduanya Apakah lompong ketidakjelasan yang wujud? Di bawah takrifan parti politik yang telah dimasukkan melalui pindaan terbaru. Parti politik ditakrifkan sebagai mana-mana pertubuhan yang didaftar yang mempunyai niat bertanding di pilihan raya mahupun mana-mana gabungan parti politik individu. Hatta dalam hal keadaan empat ahli Dewan Raya ini mereka sememangnya merupakan ahli bersatu tapi pada masa yang sama mereka juga merupakan ahli GRS secara tak langsung melalui keahlian bersatu di dalam GRS walhal apabila mereka bertanding di PRU15 simbol dan logo pertandingan adalah di atas GRS bukannya bersatu Maka persoalannya adalah, bolehkah secara automatik memandangkan mereka keluar bersatu menyebabkan hilang kerusi? Bagi saya tidak. Yang ketiganya, walau bagaimana sekalipun, permasalahan ini cuma akan selesai apabila isu ini jika ditampilkan dibawa ke mahkamah untuk diselesaikan. Tidak ada mana-mana pihak di bawah undang-undang tertinggi Perlembagaan Persekutuan mempunyai kuasa untuk takrif atau memberi pentafsiran peruntukan perlembagaan dan perundangan melainkan mahkamah. Walau apapun pendapat parti bersatu, walau apapun pendapat parti GRS dan walau apapun pendapat empat ahli Dewan Raya ini, Permasalahan ini cuma akan selesai jika Bersatu ataupun JRS mengambil tindakan lanjut. Keempatnya, contohnya, jika Bersatu mengajukan suatu surat kepada speaker di bawah perkara 49A untuk minta dikosongkan kerusi dan jika speaker berpandukan surat itu memajukan surat lanjut kepada SPR untuk diadakan PRK maka empat ahli dewan rakyat boleh mencabar perkara ini di mahkamah untuk dibuat keputusan. Yang keduanya di bawah contoh jika bersatu mengajukan surat pengosongan kerusi kepada speaker tetapi pada masa yang sama jika GRS pula mengajukan surat bantahan kepada surat bersatu kerana mereka masih diterima sebagai ahli GRS sama ada man, melalui mana-mana parti gabungan lain GRS ataupun penubuhan parti baru yang diterima oleh GRS, maka speaker akan menghadapi kesulitan. Adakah beliau nak terima aduan bersatu atau bantahan GRS? Walau apapun keputusan speaker, itu bukan muktamad sebab ianya boleh dan akan dicabar di mahkamah. Akhir kata, bagi saya, mana-mana pendapat berkaitan isu pengosongan kerusi empat ahli Dewan Raya ini cuma akan disahkan melalui keputusan mahkamah. Tetapi perkara itu sepatutnya wajar dielakkan sekiranya Parlimen semasa gubalan RUU Pindaan Perlembagaan 2022 itu berbesar hati seperti yang nyatakan untuk tubuhkan jawatan kuasa kajian terlebih dahulu tanpa pindaan yang melulu gopoh yang mengakibatkan ianya menjadi fill gap measure sahaja bila masalah seperti ini muncul maka hendak tak hendak dari sudut struktur perlembagaan dan undang-undang kita kena biarkan mahkamah tak lifkan perkara ini tafsirkan perkara ini dan selesaikan masalah ini jika dibawa ke mahkamah